Cuma, aku tersedak sebenarnya. Reba Auto. Hai guys, assalamualaikum. Saya Zu daripada Reba Auto. So dekat belakang Zu sekarang ni kita ada Mercedes W176 yang dimiliki oleh Encik Azlan. So datang kat kita, kita dah nak check absorber dia. Kita nak tengok dia punya condition body roll dulu macam mana. So jom tengok dia punya body roll. Body je bergerak, tayar tak bergerak. Tu mana dia punya absorber tu mungkin ada masalah lah. Kita akan buka absorber dia, kita akan tengok kondisi absorber dia pakai tester kit sekejap lagi untuk tengok dia punya compression dengan rimau. So stay tune. Okay guys, absorber W176 kita dah bawa keluar. So selepas ni kita ada tester kit, jom kita tengok dia punya compression dengan rimau dulu. Compression dia dah jam lah. Dah jam lah, dia tak turun langsung. Kita tengok punya rimau pula. Rebound dia naik agak laju eh. So sebenarnya compression dengan rebound dia kurang stiff saja. Tapi tak apa, kita akan hantar ke production dan kita safety 40% stiffest. So kita akan tunggu result dia. Stay tune. Absorber W176 dah siap. So jom kita tengok dia punya compression dengan rebound. Nampak compression dia turun cantik eh, smooth and steady. Tengok pula dia punya rebound. Rebound dia pun dah okey. Compression dengan rebound dia dah main balik, barulah W176 ni stable. Okay, so jom kita install balik absorber dan kita akan tengok body roll pula lepas kita pasang. Okay, steady. Okay guys, akhirnya W176 kita dah siap. So jom kita tengok dia punya body roll dulu macam mana. Okay, nampak dia punya damping. Korang boleh nampak tak perbezaan sebelum dengan selepas macam mana. Damping dia dah tak kuat dah. Ah, okay, so inilah dia 40% stiffer. So korang yang ada W176, tak kisahlah jenis kereta apa sekalipun, Pro 2, Proton, bawa datang je, bukan kereta konti je kita buat. Macam mana nak book slot? Pergi ke Facebook page kami, Reba Auto. Okay, jangan lupa untuk like dan subscribe YouTube channel Reba Auto. Korang yang ada TikTok boleh follow TikTok Reba Auto juga untuk tengok kereta apa yang masuk ke Reba Auto dan apa yang Reba Auto buat. Reba Auto, whack the corner.